Penularan wabak COVID-19 berlaku di seluruh dunia. Turut terjejas negara tercinta Malaysia. Pertambahan kes setiap hari mengundang keresahan. Risiko jangkitan terdapat di mana-mana. Jangan ambil risiko mendedahkan diri di kawasan yang sesak. Gunakan cara yang lebih bijak dan lebih selamat. Beli barangan runcit dan keperluan rumah secara dalam talian. Pelbagai produk dalam satu aplikasi. Penghantaran percuma cash on delivery. Lebih 3,000 produk tempatan dan Timur Tengah. Lebih penjimatan dengan diskaun dan tawaran hebat setiap hari. Mari bersama hentikan penularan wabak COVID-19. Kita jaga kita. Zwrexasia.